Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hudih wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlilhu fala hadiyalah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. إبو إبو بابا كمسلمين muslimat Yang dihormati dedikasi sekalian, baik kita menyambung semula Kuliah Maghrib pada malam ini dengan pengajian kitab Sahihul Bukhari da, ataupun sarahnya Fatul Bari. Kita berpindah ke muka surat 147 bab yang keempat puluh. Babu Babur Rahsati Fil Matari Walailati An Yusalia Fil Rahlihi Baik. Muka surat 147. Okey. Babur rahsati fil matari wal illati ayu fi Bab rahsah. Kelonggaran atau keringanan untuk melaksanakan solat di rumah jika turun hujan dan adanya alasan lain. Maksud di sini melaksanakan solat itu solat berjamaah. Baik. Sebagaimana dibicarakan pada kuliah lepas, pengarang kitab menekan sungguh tentang semayang berjamaah itu. Sampai Imam Ahmad mengatakan fardu ain bagi siapa dengar azan. Habis-habis kurang sekalipun fard sunat muakkadah sangat dituntut. Ingat kata Imam Ibn Tamiyah Rimallahu Sunat Mu'akkadah ni Kalau orang sentiasa meninggalkannya Dia di antara dosa-dosa kecil Ah ha, Baik Jadi apakah rohsahnya Bagi orang yang bila Dia tak pergi solat berjemaah Jawapannya di sini ialah Untuk menesanakan solat di rumah Jika hujan turun ha, Dan adanya alasan yang lain ataupun ringkasannya keuzuran bagi solat berjemaah itu tak pergi solat jemaah kalau kita kitab-kitab yang lain dia akan menyebut keuzuran bagi seorang yang tak perlu pergi solat berjemaah ha, baik hadis yang pertama dalam bab ini qala hadatsana abdullah bin yusuf qala akhbarana malik an nafi' ana bin umar أذن بصلاة في ليلة ذات برد وريح ثم قال ألا صلوا في الرحال ثم قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة ذات برد ومطر يقول ألا صلوا في الرحال بي. Katanya Abdullah bin Yusuf meruayatkan pada kami ia berkata Malik mengkhabarkan pada kami dari Nafi' bahawa sebenarnya Ibnu Umar mengkumandangkan azan solat. Ibnu Umar mengkumandangkan azan solat. Pada malam yang dingin disertai dengan gemuruh angin. Baik. Bardin warihin. Malam tu sejuk, dingin, disertai pula dengan guh, guruh. Ha, ah baik. Kemudian dia memandangkan as-salatu fir-rihal. Yang maksudnya solat di rumah-rumah kalian. Lantas ia mengatakan bahawa dahulu Nabi Sallam pernah memintahkan muazin bila malam sangat dingin dan turun hujan untuk menjerukan solatlah di rumah-rumah kalian. Ha, baik. Okey. Ha, cerita dia macam ni. Apabila Ibnu Umar radhiyallahu anhuma dan kata setengah ulama di antara Ibnu Hajar ini berlaku pada solat subuh. Kata mereka ini berlaku pada solat subuh. Baik. Ketika itu air sejuk sangat dan warihin dan guruh ataupun angin yang kuat. Bila dia azan, maka dia tambah dalam azannya dengan perkataan sallu fi rihali. Ini berlaku sebagaimana nerwayat yang lain sebelum sampai kepada sebagaimana dituturkan Ibnu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma sebelum nak sampai pada hayya ala solah tambahlah sallu fi rihal. Macam inilah saya ajuk sikit. Nah, mula-mulanya Allah akbar Allah akbar tiba biasa. Allah akbar Allah akbar. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Rasulullah. Baik. Sebelum kata as hayya ala solah katakanlah sallu bi rihalikum. Ha. Kalau hujan turun lebat ataupun angin ribut Maka bila apa sebut eh? Sallu fi rihalikum. Ha, macam tu. Maksudnya semayanglah di rumah-rumah kalian. Maksudnya. Ha, okey. Lepas tu baulah sebut hayya 'ala salah, hayya 'ala salah. Ha, okey. Tempat kita tak berlaku macam tu. Kalau lah Pak Din buat macam tu, riuh pula tamam melewa. ah ha, tapi bila kita belajar tu alhamdulillah lah. Dan ia juga di antara sunnah. Ah ha, baik. Apa ya? Itu kepaman hadisnya. Maka atas dasar inilah. Inna qala inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'mur bil muazzin dekat Ibn Umar itulah adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh uh, ha, orang tukang bang ni azan ni iza kanat Lailatul zatu bardin wa matarin adalah bila malam tu sangat dingin ataupun hujan maka berkatalah ala salu fi rihalikum katakanlah ay ha? mayanglah di tempat rumah-rumah kalian ah ha, baik jadi dia punya poin dia kamu Saidih tu kita dah faham dah dia punya poin dia iaitu rukhsah bagi orang yang yang selalu pergi solat berjemaah atau orang yang ni nak pergi jemaah maka terangkatlah tuntutan solat berjemaah itu bila berlakunya sejuk yang amat sangat ataupun berlakunya hu hujan. Ha, boleh. Ha. Tetapi para ulama mengatakan rukhsah di sini adakah dia satu rukhsah ataupun dia merupakan dia sunnah ke ataupun walaupun dia rukhsah. Dia rukhsah. Baik. Selalunya bila sebut roksah, dia akan mirip kepada sunnah. Baik. Maka berlainan sikit dalam isu semayang di rumah ni. Bila hari hujan ataupun bersejuk sangat atau ribut. Betul, dia rosah. Tapi adakah rosah dia masuk dia mubahun harus ataupun sunnah dia tinggal. Okey. Saya buat satu contoh. Apabila seorang itu musafir, rosah kelongan bagi dia semayang, jamak dan kasar. Betul? Baik. Manakah lebih afdal? Dan perjalanan di musafir itu, di semayang tamam ke, di semayang kasar dan jamak. Yes, kasar ja, jamak. Itu rosah kan? Dan itu juga sunnah. Tetapi dalam tajuk ini, bila hari Kau muslim yang muslim maklum sejuk ataupun hujan, aa, jadi yang kata sallu firihalikum semayang di rumah kamu, iaitu roksah memberi keringangan. Adakah itu sunnah ke? Maksudnya semayang di rumah ataupun itu sebagai ibahatun sebagai keharusan saja. boleh faham maksud saya? Ha, walaupun dia rosoh tapi itu bukan sunnah. Asuk iaitu ke, itu sebagai keharusan saja. Rosoh yang berbentuk keharusan. Tapi yang datang itu lebih bah, lebih bagus. Ah, ha, masalah dia. Okey. Ha. ha. Itu hadis yang pertama dalam bab ini. Ah, ha, tu senanglah. Okay, let's say, but you're قال: حدثنا اسماعيل قال: حدثني مالك عن ابن شهاب عن محمود بن ربيع الانصاري. انا إثبان بن مالك كان يؤم قومه وهو اعمى. وانه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله إنها تكون الظلمة والسيل وأنا الرجل درير البصر فصلي يا رسول الله في بيتي مكانا أتخذ مصلى فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أين تحب أن أصلي فأشار إلى مكان من البيت فصلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم Maksudnya, kata Ismail meruayakan pada kami, dia berkata Malik, meruayakan pada kami, dari Ibn Syihab, dari Muhammad bin Rabi'ah, Al-Ansari, Bawsin, Jahulu, Itban. Itban. Bin Malik, meimani kaumnya, solat, sedangkan ia seolah-olah yang buta. Ha, ah, baik. Ijban pernah berkata pada Nabi SAW, Wahai Rasulullah, biasanya malam sangat gelap, dan terjadi banjir, sementara aku orang yang perlihatannya kurang baik. Oleh kerana itu, Wahai Rasulullah, solatlah di rumahku, ha? di sebuah ruangan yang aku jadikan musolat tempat solat. Kemudian Rasulullah SAW mendatangi rumahnya dan berkata, di manakah tempat yang engkau sukai untuk aku melaksanakan solat? Baik. Lalu Itiban menunjukkan satu tempat dan rumahnya. Kemudian Nabi Sallam solat di situ. Ha, ini panjang cerita dia. Walaupun hadis ni dah cerita dah pada beberapa tahun yang lepas. Ha, tapi tak apalah kita ulang sikit. Entah ingat ke entah tidak. Baik. Sebelum daripada tu, saya nak ada kedua dua sedikit tertinggal. Kalau kita lihat dalam kitab Pikus Sunnah, yang dikarang oleh Said Sabiq Rimallahu Ta'ala. Baik. Dia kata ada berapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila orang ni dia datang juga pada hari hujan atau hari hujan ke masjid untuk solat berjemaah. Hujan ribut pun dia datang juga. Yang lain tu tak datanglah sebab rosak hadis tu. Baik tapi ada yang datang juga kata Said Sabit Rahimallahu taala orang yang datang itu beserta jemaah yang ada dalam masjid dia boleh menjamakkan solatnya tanpa qasar berdasarkan kepada satu hadis yang diruayakan oleh Imam Malik dan Muslim rahimallahu taala Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'u baina salaitaini biduni matarin wala uzrin. Adalah kata kata Nabi sal dikatakan bahawa Malik dan Muslim ada Nabi sallam menjamakkan solatnya kadang-kadang tanpa hujan dan tanpa uzur. Bila paham terbalik or, keistimewaan orang yang pergi salat jemaah ni hujan, tiba-tiba maghrib. Maghrib hujan lebat. Dia orang datang lah. Boleh tak orang yang duduk dalam majlis tu, dia buat jamak isyak selalu? Ha? Haa, okey. Boleh. Walaupun di sana ada pendapat di kalangan mazhab syafi'iyah mengatakan tak boleh kecuali kalau hujan-hujan sungguh. Musim itu musim hujan. Lalu dijawab oleh Syed Sabit dalam hadis ini tak sebut pun hujan-hujan, musim hujan. Asalkah hujan sahaja? Haa, jadi dia. dia. Ha, jawapannya bolehlah. Mau hujan lebat. Tapi jamak ni keistimewaan bagi orang yang datang ke surau masjid dia. Orang di rumah jangan pandai-pandai jamak. Betul tak betul? Ha, jadi dia. Pandai-pandai ha, jamak. Jidak. Ini bagi keistimewaan orang yang datang ke surau. Ha, itu, itu hukum. Ha, itu hukum. Baik. Ha. Ha? Bukan afdal. Oh, baik. Ha, ia bukan afdal. Ya, ya boleh buat. Ha, satu satu diberikan kebenaran. Ha, baik. Tapi kalau buat gitu masyarakat kita ni selalu kecoh. Kecoh kau muzim-muzim mak kan? Ha, jadi elok pada kecoh tu, tu saya buatlah. Okey, tapi hukum dia boleh. Ha, kami dulu kalau di Pakistan tu, kat universiti dulu, hujan oh, lebat Allah Akbar. Pakistan ni dia tak ada sistem perairan sebab dia hujan pun setahun berapa kali je. Ha, tu dia. Kalau hujan kali pula, abah dia habis. Ah ha, tu dia. Maka adhan lah. Salupi Ah ha, maka dia buat jamak. Itu boleh. Maklumlah kalau kita pergi ke tempat lain, negara lain, tak ada masalah. Ah ha, baik. Okey, habis ha? ha? saya kita ambil hadis yang kita baca tadi. Okey. Okey. Kata Muhammad bin Rabi' al-Ansari adalah Itban bin Malik. Dia adalah menjadi imam kepada kaum dia dan dia adalah buta. Okey. Di sini satu dalil boleh tak orang buta jadi imam? Boleh. Tak ada masalah. Bahkan tak ada syarat pun untuk jadi imam kena kena sihat pancaindra, tak ada. Bila kita lihat dalam Kutubul Fiqhiyah Kitab-kitab fiqh Orang jadi imam ni Pertama Qari Betul? Yang kedua Alimun bi sunnah Dia tahu segi hukum hakam Yang ketiga Tua Tua Ha baik Ataupun Ditambah pula imam huzair Kata yang Yang keempat Warak Itu oh, Empat kata itulah Itu pun ada tambahan Ha jadi Pan Siap Pak Cendera dia tidak syarat Cuma bolehlah kita tambahkan syarat ha, Sebagai patuah saja Kalau ada jawatan imam yang kosong Maka ramai nak isi Sampai lima orang jawatan tu imam nak isi Itu ha, Pak Cendera boleh dia ambil kira ha, okay, ha? Ha, Tapi tak boleh Kalau tu imam tu buta matanya Tak boleh tikar itu Mana boleh jadi tu imam? Tak boleh Itu ha, sebab itibarhan Abd Malik, dia buta mata dia. Dan jadi imam kaum dia. Baik. Dia kata macam mana? Wa anahu qali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Itban bin Malik berkata pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah inna takunu zulmatu wasailu wa ana rajulun darirul basar aku ni ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha daripada Tempat aku solat dengan rumah aku ni, dia ada satu sail. Satu parit kecil. Sail tu. Kalau malam gelap-gelemat, hujan turun, maka parit tu dia jadi banjir. ha dia. Maka sedangkan aku ni, dorirul basar. Aku ni mataku ada masalah. Dorirul basar, masih ada masalah. Itu buta lah di sini. ha Fasalli ya Rasulullah fi baiti. Ha, okay. Bolehkah engkau ya Rasulullah semayang di rumah aku? Okey. Makanan atakhizu musalla. Ya rumah aku ni, aku ada sediakan tempat untuk semayang. Okey. Bermaksud kebijaksanaan Utban bin Malik ni, kalau sekiranya musim hujan atau malang gelak gelemak sangat di, ad, ditambah hujan hujan turun lebat maka dijadikan rumah dia tu tempat semayang berjamaah bagi keluarga dia dan bagi orang yang tak boleh lalu ke tempat solat. Maksudnya sebel, sebelum pagi lah. Ha. Lalu akhirnya kaum muslimin dan muslimat kalian Ah ha, dia kata makanan atakhizu musallah fajaa'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Rasulullah pun ke rumah dia meraikan Itban bin Malik maka Nabi kata aina tuhibbu an usalliya kata Nabi ha. Di manakah tempat yang engkau suka aku nak sembahyang di mana ini juga satu dalil kamu nak menunjukkan kepada kita di antara sunnah-sunnah Nabi SAW, kita kena jadikan di rumah kita tu, tempat kita suka semayang. Orang kata, musalla, Mejid di lah. dalam rumah lah. Mejid dalam rumah. Untuk kita solat sunat dan sebagainya. Aa. Baik. Aa, jadikan rumah kita tu, tempat kita biasa solat. Atau Nabi kata, aina tuhibu annu di manakah tempat yang ku suka? Ha? Rumah kamu ni tempat aku nak semayang. ini ha, satu dalil yang ini Qoyim bersebut. Ha, kita ni kena sediakan, tak, tak kisahlah tempat kecil ke, tempat yang dalam rumah tak semayang. Dan pernah satu ketiga, Nabi SAW ha, dipanggil oleh para sahab, seorang sahabat untuk makan di rumahnya. Di antaranya kaum muslimin dan muslimat kalian Ramai ada para sahabat. Lepas tu, dia datang pun ramai. Lalu Rasulullah SAW lepas semayak makan, Rasulullah SAW kata, berilah imbalan kepada sahibat tu'am. Berilah imbalan kepada dia. Nanti dia. Maka tu sebabnya kalau orang panggil kita makan rumah dia, sunat kita semayang di rumah dia semayang sunat. Tuncohnya contohnya kan, Tuan Haji Hamzah dipanggil kita makan. Bila tak tahu? Baik. Lepas tu nak mengamalkan sunnah, terima kasihlah Tuan Haji. Ha, mana tempat biasa solat? Ha, kita main sunnah di situ. Boleh? Nah. Ha? Ha, tepi kolam. Ha, jadi. Iyalah. Itu itu sunnah dia. Tapi masalahnya nak main sunat macam mana di rumah pemalas sembahyang. Ha, di rumah pemalas sembahyang sunat. Baik. Ataupun dan satu riwayat Abu Daud rahimallahu taala berilah imbalannya. Apa imbalannya ya Rasulullah? Katakanlah barakallahu laka fi ahlika wa malika. Innamajaza'ul alhamdu al, Inna jaza'u alhamdu wassalam baik berilah imbalan apa imbalan Rasulullah kita kata imbalannya kalau tak nak sunat pun barakallahu laka fi ahlika wa malika cakap tu tak apa dah uh, innama alham innama apa al uh, jazau alhamdu wasalfu wal ada ya itu yang melengkap lengkap okay? kata barakallahu laka fi ahlika wa malika pun sudah memadai semoga Allah memberkati engkau dan keluarga engkau dan harta engkau ha daripada terima kasih dan keladi lain kali jemput lagi itu bukan imbalan ha baik apa ya fa ashara ila makanin minal baiti fa fi rasulullah sallam ha, ah baik maka kaum muslimin dan muslimat kala menjadi khilaf di kalangan alim ulama ya nabi semayang tu di rumah atbah itban apa nama itbad bin malik tu semayang apa semayang apa ah ha. maka ada mengatakan semayang fardu ada mengatakan semayang ada kata semayang fardu maisha. ada mengatakan semayang sunat baik jadi Ibnu Hajar Al Asqalani kata maka tidak ada hadis yang khusus maka kita pakaikan kan umum nak kata fardu pun tak apa sunat pun tak apa ini juga satu dalil kaum muslimin muslimat boleh bagi orang ni dia pakat mau pakat kalau tempat kita ni payah nak pergi solat jum'ah ah, Kerana ada halangan Agak-agaknya Tempat mana kita nak buat solat jum'ah ah? ha, Kata rumah sekian ha, Itu pun boh. boleh Itu pendapat yang lebih kurang Bagus Yang, yang, yang paling bagus lah ha, Baik Okey Ada halangan Maka berdasarkan kepada hadis ni kaum muslimin Terbanyaklah halangan ha, Macam ni lah Saya buat contoh kan Okey kita ni ada kelah di rumah kita. Lepas maghrib. Okay. Dia surau pun ada solat berjemaah. Bila masuk waktu isyak, maghrib tu, kita teruskan pengajian. Agak-agaknya, boleh tak kita buat di rumah kita tu solat isyak berjemaah? Boleh tak tidak? Haa? Jadi kita tengok kemungkinanlah. Nanti ha, dia. Apabila kita nak ha, kita berhenti pengajian, ha, kita pergi solat balik, nanti kita balik sambung. Masalah tak masalah. Ah ha, maka itu sebabnya Imam Bukhari dibuat tajuk, ha, dibuat tajuk apa? Dalam hadis ni, hmm. iaitu jik uh, Bab rahsyati fil matari wal ailati an yusalli fi iaitu Ba yaitu rukhsah melaksanakan solat di rumah jika turun hujan ataupun ada alasan yang lain. Ya lain bukan sekadar hujan sekaja. Ada alasan yang lain. Ha, jadi bila masuk waktu isyak kamu sinam simakkan nak pergi surau tu. Ha, jadi jauhkan kadang-kadang ada masalah. Maka boleh kamu sinam simakkan. Ha, maka jawapannya, sekali-sekala, dalam pengajian, boleh kita buat solat di tempat kita mengaji tu. Baik, ya? Ha? Ha, baik. Tak apa. Tapi, kadang-kadang orang ni bertukar hukum. Zokmah. Dulu tak boleh. Sekarang jadi boleh. Saya ada dengar siapa dia kata dulu, tak boleh, kena bayang juga sebab. Eh, tiba-tiba sekarang boleh pula dah. Nah, dia. Bagus pertukaran itu. Ah, ha, habis kita tak temu dengan dalil, kita kata tak boleh. Dia temu dalil, kita kata boleh. Kita kata boleh. Ha, ah, baik. Jadi tak jadi masalah dalam bab itu. Okey, baik. Okay. Tapi bukan buat acak kali kan. Sekali-sekala ada alasan ya lah. Ha, baik. Okey. Ah, ha. Jadi dua hadis ni dapat kita bercara. Kan dapat kita dapat ambil dari kesimpulannya kaum muslimin dan muslimat kalian. Okey. Okey. Tak ada yang kita ambil yang ada yang tadi lah. Tak jadi masalah kaum muslimin dan muslimat kan. Orang buta jadi tu imam. Apalagi dia menghafal hadis atau dia qari. Atau dia ayat begitu banyak. Tak ada pertikaian. Ha, baik. Ha, dan yang keduanya kaum muslimin ada keuzuran. Jikalau si buta tu dia tak ada halangan untuk pergi solat berjemaah. Kena tak si buta tu pergi juga? Sebabnya alam di sini dia itu innaha takunu zulmatu wasail. Dia gelap. Orang buta ni gelap kata kan sama je. Tapi isu dia betul tak betul. Ha, tapi dia kata wasail. Wasail ni masuk dia adalah iaitu kerana banjir. Ha, jadi tu tak ada masalah. Kamu ah, mesti mesti mak baik. Bahasa orang buta pun dituntut juga. Sebenarnya dalam hadis Nabi sallallahu wa alaihi wasallam seorang so, lelaki yang buta kata, Ya Rasulullah, ha? aku orang yang tak nampak perlihatan. Adakah diberikan uzur kepada aku tak datang berjumaah? Ya, kata Nabi. Lelaki itu pun berjalan berapa langkah. Nabi kata berhenti. Engkau dengar azan tak? Ha, dengar. Alaika. Oh, kena datang juga nampak-nampak ni. -nampak. Ai malu kita. Kita celik bukan buta betul tak? Ha, jadi baik. Ha, ke okay. wallahu alam. Ha. Jadi di sini satu dalil juga kaum muslimin dan muslimat kelan boleh bagi seseorang kalau masjid tu jauh daripada rumah dia kalau berlaku apa-apa rumah dia jadikan sebagai tempat solat berjemaah tiada masalah. Okey baik. Dan yang ketiga saya nak ulang balik, maka disunahkan bagi kita Menjadikan tempat di dalam rumah kita tempat untuk solat. Ah ha, baik. Walaupun Walaupun di sana banyak adik Nabi SAW. Biar kita semayang ni banyak tempat. Boleh faham tu? Kerana kesan tapak kaki tu ambil kira. Ya, tak dapat Nabi. Tetapi kau mesti di rumah tu tetap ada juga. Hmm, tak boleh lah. Maksudnya, walau kita mengatakan tempat semayang pun, biar banyak tempat. Tapi di rumah tu sunnah, tetap sunnah di situ. Ha, baik. Wallahu a'lam. Bismillah. Ini bagi orang nak orang jaga sungguhlah. Kalau orang tak jaga, nanti tak pergilah. Betul tak betul? Ha, solat jemaah ni bagi orang tukar jaga. Itu sebab Sa'id bin Musayyib Bila dia nak meninggal dunia, oh ni kita malu lah. Sa'id bin Musayib. Seorang yang baru tabi'in. Bila dia meninggal dunia, ramah ahli keluarga dia, bakak berkumah menangis, dia sedih, dia nak pergi. Baik. Lalu bila Syed Musayyid tengok keluarga dia, dia tanya, kenapa kamu menangis atas pemergian aku? Yang peliknya orang, orang nak pergi tu sedih tinggal orang hidup, betul tak? Dia pula tanya, kenapa? Jangan bersedih sesungguhnya aku telah bersedia untuk menghadapi Tuhanku. Selama empat puluh tahun, bila azan yang berkemandang di dalam masjid aku sudah berada dalam masjid Maksudnya empat puluh tahun, tak rajin tinggal solat jemaah, empat puluh tahun, tak rajin masbuk. Betul tak betul? Ya kita ni masbuk semua. So. Ha, jadi baik. Wallahu a'lam. Ada perbincangan? Sebelum masuk tajuk baru? Tak ada soalan? Seterusnya. Kita ambil tajuk lagi. Bab yang 41. Babun hal yusalli al-imamu biman hadar wa al yaktubu yawmal jumati fil matar ah ha, baik Apakah imam melaksanakan solat bersama makmum yang hadir? Dan apakah imam berkhutbah pada hari raya Jumaat? Pada hari Jumaat ketika hujan turun? Kan pelik tajuk-tajuk ni. Balhal <tuh> yusallil imam biman hadar. Apakah imam melaksanakan solat bersama makmum yang hadir? Contohnya kaum muslimin dan muslimat kalian. Okey, di sini di pahaman terbalik. Dia pahaman terba terbalik. Pahaman tadi kita katakan bahawa sesungguhnya diberikan rosah bila hujan turun ha, di rumah. Tapi perlukah tu imam tunggu makmum datang? Ah ha, itu maksudnya. Kalau kalau tidak tidak apa ni tidak tak tajuk biasa lah. Apakah imam nasanya solat bersama makmum punya hadir. Jadi eh, memang dia perlu nak kepada makmum untuk tak pergi solat jemaah. Tapi kalau musuh jam begitu adakah perlu imam tunggu untuk jadi imam untuk menunggu makmumnya hadir? Ah ha, itu masuk dehnya. Ha, okay. Yang kedua. Apakah imam berkhutbah pada hari Jumaat ketika turun hujan? Baik. Yang maksudnya, adakah dalam khutbah Jumaat, kalau hujan turun, kena khutbah juga kah? Nah, dia dia. Okay. Qala hadassana Abdullah bin Abdul Wahab. Qala hadassana Hamad bin Zaid. Qala hadassana Abdul Hamid Sa'ibul Ziyadi. قال سمعت عبد الله بن حارس قال خطبنا ابن عباس في يوم ذي ردع ذي ردع فامر مؤذنا لما بلغ حي عن الصلاه قال كل الصلاه في رحال فنظر بعضهم الى بعض فكانهم انكروا فقال كانكم انكرتم هذا in hadza fa'adu man huwa khairun minni yakni nabi sallallahu alaihi wasallam inna azmatun wa inni karehtu an, uh, uh, an uhrijakum ah baik ah sedak kata-kata ibnu abbas wa an hamad an sa an asim an abdillah bin haris Ali bin Abbas nahu ghair anu qala karehtu an an ansimakum fatajiun wa tadrusuna tina ila rukabikum baik maksudnya katanya Abdullah bin Abdul Wahab meriwayatkan pada kami ia berkata Hamad bin Zaid meriwayatkan pada kami dia berkata Abdul Hamid baik sahih ziyad ziyad Saihul Az-Ziyadi iaitu disebabkan pada Ziyad bin Abi Sufyan meruayakan pada kami dia berkata aku mendengar Abdullah bin Harish berkata Ibnu Abbas berkhutbah di hadapan kami pada hari yang berlumpur hari apa? hujan iaitu yauma ridran ridrin ridrin lumpur-lumpur baik khutbah ni khutbah jemaah eh. Tak kala muazin sampai pada perkataan hayya Allah salah, mari kita solat. Ibn Abbas pun memerintahkan ia berkata. Dia perintahkan muazin tu. Ucapkanlah as-salatu fi hal Semayanglah di rumah kamu. Baik. Mendengar ucapan Ibnu Abbas, orang-orang saling memandang antara yang satu dengan yang lainnya. Seolah-olah mereka mengingkarinya. Maka Ibnu Abbas berkata, sepertinya kalian mengingkarinya. Sungguh orang yang lebih baik dariku telah melakukan iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam Sungguh solat Jumaat itu azimah, satu kewajipan. Dan aku tidak akan menyulitkan kalian. Uh, azmatun. Cerita begini Ibnu Abbas berkhutbah jari pada kami pada hari yang berlumpur. Maksudnya hari itu hujan turun dan satu riwayat lain pula kata Ibnu Hajar hingga atak tertirih. Masa khutbah tu atak titik, atak tertirih. Maksudnya lumpur lah, mari itu ada kapit, ada kapit dan sebagainya. Baik. Tak kala muazin sampai pada perkataan hayya ala salah, mari kita salat Maka Ibnu Abbas merintahkan ucapkanlah as-salatu firihal. Ada riwayat ni pula kenapa? Kerana yang muazin tu tak tahu. Tapi kalau nak ikut sebenarnya as-salatu ikut ni sebelum hayya ala sah ala ala salah. Tapi muazin ni disebut dulu. Hayya ala salah. Ibnu Abbas kata, "Hei, katakanlah sallu ikut Ketika Ibn tegur lagi tu, orang pakat pandang belaka. Ah, ha. Satu benda kehairanan kan? Seolah-olah mereka mengingkarinya. Ha. Dia ada bunyi dulu lah. Baik. Seolah-olah yang ada itu mengingkarinya. Lalu Ibn Abbas kata, Adakah kamu ini tak suka? Sesungguhnya apa yang aku buat ini, Ialah daripada orang yang, lebih, lebih, apa? Lebih baik daripada aku. Iaitu Nabi SAW. Ah, jadi baik. Sesungguhnya solat Jumaat itu kewajipan. Dan aku tidak akan suka menyulitkan kalian semua. Maka, dibuat juga. Dibuat jumaat juga. Tapi dengan cara khutbah yang ringkas ha, jadi, jawapan di sini, kamu muslim dan muslim maklan, tajuk yang diberikan oleh al-imam Bukhari yang Allah Ta'ala. Ha, okay. Bila imam bersanakan salat semakmum yang hadir, okay. jadi itu sebab Ibn Abbas, kamu muslim muslimat muslim Walaupun begitu, dia tetap semayang bersama dengan makmum yang hadir Walaupun ada yang makmum yang tak hadir Kerana ada kujuran Walaupun hari itu hari Jumaat Maka tetap Tapi Ibn Abbas tidak menyulitkan orang Apa tidak menyulitkan orang? Semayangnya ringkas-ringkas sahaja Itu sebab disebut oleh Imam Bukhari Nanti kita temulah ini saya akan ulang balik Sebab banyak benda tertinggal ya? Kerana waktu dah masuk dah itu sebab ada satu ada ringkas, ringkas. Saya nak sesuai kepada zaman sekarang. Ada satu bab yang ditulis oleh Imam Al-Bukhari bab Alamatu Imamul Al Jahil Tentang buka Google tak apa. Tanda-tanda alamat tu khatik tu imam yang jahil. memanjangkan khutbah memindikkan solat ya ha? sebab hujan turun tidak aku tidak akan mem, aku tidak memayah ke mensulitkan kalian masa dia baca ringkas je khutbah tu solat sekarang ni waktu jemaah zuhur masuk 1.31 Dua suku tak ada tak ada khutbah lagi. Dua pukul dua setengah orang masuk kerja. Terpatutnya Tok Khatib tu kena faham lah sikit. Ha, mula nak makhluk Tok Khotik pula. Ringkas kalau khutbah tu. Tok Khatib pun kata, tak boleh ustaz. Kalau saya baca ringkas, nanti ada tukar repotnya pula. Baca khutbah tak ikut teks katanya. Yang tukar repot tu lagi jahil. Yang tukang buat khutbah tu pula. I'm sorry, nak. <laughs> faham paham dah sikit. Tolonglah ambil selah pun tak pedak. Ini sampai lima lah. Tak faham lagi ke waktu zuhur masuk lewat ni? Siapa yang jahil? Andil. Cukuplah. Setengah-setengah sudah lah baca. Ini siapa lima lah? Yang tu Khotik kena ikut juga kata dia. Kalau tidak, jadi satu masalah juga. Kaum muslimin dalam semak kalian. Itu dia masalah dia. Ha, itu dia. Baik. Hmm. Jadi, kadang-kadang dia betul agama Islam ni, tengok sikit lah. Pada makmum-makmum semua. Kan betul kan? Ha, itu dia. Kan? Baik. Macam kita juga, Kaum muslimin ni. Waktu hari Jumaat. Sekali-sekala, bila subuh tu masuk lewat, tak boleh tinggal ke sejadah tu. Surah Jadah tak ada tinggal Ya. Sunnah Nabi, Nabi tinggal. Kadang-kadang, kadang-kadang Nabi tinggal. Dan Nabi buat surah Jadah hari Jumaat. Dan ada juga Nabi tinggal. Tak sama-sama. Ini, dua, sembilan, saya duduk melewa ni, dua puluh dua tahun dah kamu sembilan. Tak rajin tinggal. Satu hari Imam Rasulullah jadi, jadi Imam. Hari Jumaat. Dia tak baca surah jedah. Orang pakai heboh belaka. Boleh tak boleh? Kenapa tak bermuka minda? Minda tak terbuka langsung. Oh, letih sungguh. Betul tak betul? Ha, letih kau mesti mesti makan. Minda kena buka apa? Apa kena buka? Ha, dia jadi baik. Tak apalah. Macam, macam nak buka minda kau mesti mesti makan. Ha, lantik seorang ada kelulusan. Kelulusan dia hebat. Dr. BA dan MA Usuluddin Ya Dia masuk jadi ahli mengger Laga Mengarah Yadin Dia orang Islam Cuma masuk parti dia AP ya. Tu, ya. Itu pun macam keluar Islam dah Orang tak kenal dia Dia orang yang pandai buat kerja Dia pandai dia banyak, kaum muslimin kalau dia baca etiket bertulisan, dia banyak. Iaitu, buat buku menolak jayah Kristian. Dia buat. Satu panduan. Dia orang buat kerja. Ada juga orang kadang-kadang tak kerti buat kerja. Ada juga. Baik. Itu minda kena terbuka. Boleh paham itu. Jadi, begitu juga dalam perkara-perkara yang tertaluk dalam kebebasan. Dalam agama ni, kita ni, kita dah sebab tahap pengajian kita. Ha, tahap pengajian. Ha, bila, macam kita katalah kalau kita mengaji setakat ni, kita tambah lagi pengajian. Tambah lagi. Kita dapatlah benda-benda yang Islam yang cukup meluat dalam isu ni. Betul tak betul? Ha, nanti Sekarang ni kita berasa hati tu. Kadang-kadang ada saya nampak seorang pemusim yang mesti mak kelihatan. Nah? Dia tengah-tengah semuanya -tengah, dia mufarakah. Sebab takut jalan jam. Siapa yang bersalah? Ah, ha, jadi dia. dia. kena tengoklah macam tu. Kalau hari cuti tak apalah. Ha, jadi, Okey. Ha, berkata sebabnya Nabi pun ada tinggal. Ketak so, buka satu hari ke nak untuk cerita dah. Masa saya buat umrah dulu. Tiga tu saya pergi umrah tu bulan Ramadan. Tapi sepuluhnya awal. Sepuluhnya awal. Sepenuh bulan Ramadan tak dapat lagi lah. Ada orang tu sepuluh. Semua dapat tiap-tiap dia nak Sebab dia lain sikit dengan kita. Betul tak betul. kita ni ha, uh, kaih pagi, kaih sari makan dua tiga hari. Dia kaih pagi makan setahun lain lah sikit. Okay. Betul tak betul. Uh, ada orang tu. Ha, uh, dia. Jadi, sempatlah malam tu sudah dia jadi imam. Oh, uh, dekat satu duduk lebih dia baca. Tiba-tiba hari Jumaat tu, sudah tak baca surah jajah. Sudah, tak ada sudah. Arti jemaahnya ikut ni. Tentu imam tu tak apa surah jajah lah tu. <tip> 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 malam tadi baru semalam terterawih. Satu jujuk lebih lah. Betul tak betul. Berapa jujuk lagi baca sepuluh malam. Itu betul, betul, betul tak tak. apa surah jajah tu. Katalah kau muslim ni dah muslim. Dia tahu sebab musim panas. Ramadhan ni dia musim panas. Orang letih belaka. Malamnya pulak-pulak kaum muslimin dan muslimat. Dia tak minta sejuk. Malamnya pendek. Betul, betul. tak betul? Dia tak kata surah jadah. Ah, Allah. Dia, betul tak betul? Ha, ah, itu dia. sebab minda tak terbuka. Wallahu Wallahu'alam. Ah, cukup tak. tu. Baik. Kan, tinggal. Ha, ha. Dalam, dalam sebulan tinggal sekali lah. Ya, yeah, kan? ya. Yeah. Yes. Yes. Nampak sedap duduk nampaknya. <laughs> <laughs> ya. Yeah. Dalam Buat tiga minggu, tinggal seminggu. itu sunnah. Okey, bagus. Nampak, nampak setuju? Yelah. Sunnah, sunnah, sunnah. Betul lah dia buat macam mana. Ha. Innama imam yuktama bihi. Dia imam untuk ya, diikuti kita ikutlah. Ha, jadi baik. Imam Syafi'i pun kata begitu. Juga. Yes. yes. Yeah. Uh, baik. Ha, baik. <laughs> Wallahu alam. Nanti kita sambung ya. Okey.